Pas persoal tindakan bersih, didakwa cuba cipta persepsi negatif. Akhirin Hassan beritahu, PN sedia wajib ahli parlimen isytihar harta jika takbir Putrajaya. Armizan tolak retorik gambarkan Syafi'i Abdal sebagai penyelamat kedaulatan sempadan Sabah. KPM akan umum langkah tambahan berkait aspek keselamatan di sekolah. Hassan Karim tegur pihak amalkan politik ugutan terhadap kerajaan persekutuan. Dan Murad Chailani sifatkan tindakan pembangkang gelar Perdana Menteri Telefon sebagai sikap tidak matang. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Asma Ismail dalam Next Step News edisi pagi. Jangan lupa ikuti kami di semua platform Next Step Malaysia. Pas mempersoalkan tindakan bersih yang didakwa cuba mencipta persepsi negatif apabila mendedahkan ahli parlimen pembangkang gagal mengisytiharkan harta bercakap kepada FMT membidas tindakan bersih yang membangkitkan perkara itu, Timbalan Presiden PAS Tuan Ibrahim Tuan Man turut mendakwa integriti badan pemantau pilihan raya itu kini diragui kerana dilihat tidak bebas dan cenderung kepada kerajaan. Beliau mempersoalkan apa keperluan isytihar harta. Ia hanya gimmick politik sempit kerana pelbagai ruang yang terdedah kepada penipuan dan penyelewengan perisytiharan harta. Tuan Ibrahim menegaskan, Perikatan nasional PN serius dalam soal ketelusan apabila wakil rakyatnya yang menjadi anggota pentadbiran sebelum ini telah mengisytiharkan harta. Mengulas lanjut, Tuan Ibrahim menjelaskan, tindakan PAS sebelum ini menentang pengisytiharan harta dibuat secara umum, namun bersetuju jika harta diisytiharkan kepada pihak berwajib termasuk Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM. Bagi mengelak risiko keselamatan Sementara itu, Ketua WPN Takyudin Hassan berkata PN bersedia mewajibkan ahli parlimennya yang dilantik dalam kerajaan meng mengisytiharkan harta sekiranya gabungan itu kembali mentakbir di Putrajaya katanya ahli parlimen yang dilantik sebagai menteri dan timbalan menteri harus membuat pengisytiharan harta kerana mereka tidak dibenarkan terlibat dalam kegiatan perniagaan bagaimanapun katanya tiada keperluan untuk wakil rakyat pembangkang berbuat demikian pada masa ini kerana tidak memegang jawatan dalam kerajaan beliau menambah isytihar harta atau tidak wakil rakyat biasa sama ada daripada pihak kerajaan atau pembangkang yang dibenarkan menjalankan perniagaan tetap wajib mengisytiharkan pendapatan tahunan kepada Lembaga Hasil Dalam Negeri LHDN. Sebelum ini, FMT melaporkan Badan Pemantau Pilihan Raya Bersih memaklumkan bahawa Ahli Parlimen Pembangkang belum mengisytiharkan harta masing-masing menjelang pilihan raya walaupun kesaan berulang kali dibuat oleh masyarakat awam. Timbalan setiausaha agong GRS Army San Muhammad Ali menolak retorik yang menggambarkan warisan dan presidennya Syafiee Abdal sebagai penyelamat kedaulatan sempadan Sabah, terutama dalam isu hak minyak dan gas. Difahamkan, kenyataan itu bertentangan dengan hakikat bahawa Syafiee ketika menjadi Menteri Persekutuan gagal bertindak semasa rang undang-undang RUU Laut Wilayah yang mengubah sempadan maritim Sabah dibentang di Parlimen. Katanya dalam satu kenyataan, RUU itu digubal secara tergesa-gesa untuk menggantikan Ordinan Darurat dan diluluskan di Parlimen. Seterusnya berkuat kuasa bermula 20, 22 Jun 2012. Menurutnya, akta itu menetapkan had sempadan perairan Sabah kepada hanya tiga batu nautika secara langsung mengubah persempadanan negeri sekaligus memberi kesan kepada hak dan kedaulatan negeri berkaitan minyak dan gas. Pada 2012, warisan belum wujud, tetapi Syafi'i seorang menteri kanan dalam Kerajaan Persekutuan dan menjadi naib presiden AMNO, parti yang mendominasi kerajaan dan Sabah pada masa itu. Armizan berkata, pendirian Kerajaan Sabah di bawah GRS jelas tidak mengiktiraf akta laut wilayah 2012 yang mengehadkan sempadan negeri kepada tiga batu nautika. Katanya, atas kealpaan pemimpin Sabah pada peringkat persekutuan pada masa itu, kerajaan Sabah hari ini terpaksa bertegas untuk mempertahankan integriti dan kedaulatan Sabah. Bagai tiada istilah cuti kerana ketika ini kami sedang menggiatkan usaha menyusun semua mekanisme bagi memperkukuh ekosistem sekolah yang selamat. Demikian kenyataan Menteri Pendidikan Fadlina Sidik sekaligus menyatakan KPM akan mengumumkan beberapa langkah tambahan dalam masa terdekat berhubung usaha menambah baik aspek keselamatan di sekolah serta disiplin murid dan pelajar sebagaimana keputusan jemaah menteri. Katanya di laman Facebook, beberapa insiden yang berlaku baru-baru ini menuntut pihaknya bekerja dengan lebih giat bagi memperbaiki kelompongan yang wujud demi memastikan keselamatan anak-anak, para guru serta seluruh warga pendidikan. Difahamkan beliau telah mengadakan pertemuan dan taklimat bersama pasukan sokongan psikososial yang sedang melaksanakan intervensi krisis untuk membantu warga sekolah yang terjejas susulan beberapa insiden demi mendukung sokongan kesihatan mental. Sebelum ini beberapa insiden jenayah dilaporkan berlaku di sekolah. Antaranya seorang pelajar perempuan berusia 16 tahun maut ditikam di sebuah sekolah di Bandar Utama Petaling Jaya pada 14 Oktober lepas dan suspek dalam kes itu iaitu pelajar lelaki berumur 14 tahun ditahan bagi membantu siasatan. Selain itu pelajar perempuan tingkatan 3 di sebuah sekolah menengah di Alor Gajah, Melaka dirogol pelajar senior pada 2 Oktober dan seorang murid lelaki ditemukan maut selepas terjatuh ke dalam saluran kumbahan akibat terpijak penutup lubang jenis fiber di kawasan sekolah pada 27 September lalu. Ahli Parlimen Pasir Gudang Hassan Abdul Karim menegur tindakan sesetengah pihak yang mengamalkan politik ugutan terhadap Kerajaan Persekutuan Pimpinan Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim berhubung isu pembayaran 40% hasil Sabah. Lapor Sinar Harian, Hassan berkata, beliau kasihan terhadap Kerajaan Madani apabila ada parti dan menteri dari Sabah yang mengugut kerajaan berhubung isu berkenaan. Hassan berkata, tindakan mengugut seperti itu tidak sihat dan disifatkan sebagai political ransom yang tidak pernah berlaku sebelum ini. Beliau menjelaskan dalam kewangan persekutuan 2026, Sabah menerima peruntukan tertinggi berbanding negeri-negeri lain di semenanjung termasuk Terengganu, Kelantan, Perlis dan Kedah. Katanya, Mahkamah Tinggi Kota Kinabalu telah memberikan kebenaran kepada pemohon untuk memfailkan semakan kehakiman dan telah membuat keputusan maka adalah wajar AGC diberi ruang untuk membuat semakan terhadap alasan penghakiman tersebut. Hubungan baik Perdana Menteri dengan pemimpin dunia dan rakan serantau telah membuka ruang besar kepada Malaysia. Ketua cabang Parti Keadilan Rakyat PKR Pasir Gudang, Murad Jailani, menyifatkan tindakan pembangkang menggelar Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri telefon jelas menunjukkan sikap tidak matang dan dangkal dalam memahami peranan diplomasi antarabangsa. Menurutnya, segelintir pimpinan serta penyokong pembangkang itu tidak menyedari tindakan Perdana Menteri itu adalah satu bentuk usaha diplomasi yang membuahkan kejayaan. Bukan saja dari segi memperkukuhkan ekonomi, tetapi dalam membantu isu-isu kemanusiaan seperti pembebasan peserta misi sumut baru-baru ini yang berjaya diselesaikan melalui saluran diplomatik. Katanya, ironinya sewaktu Perikatan Nasional PN memegang tampuk kuasa, banyak urusan penting negara gagal diselesaikan dengan baik. Terdahulu, Perdana Menteri membidas dakwaan itu dan menyatakan usaha beliau menghubungi pemimpin dunia bukan sesuatu yang sia-sia. Tambah murad, ketika PM berkuasa, pelaburan asing merosot teruk akibat tiada keyakinan pelabur antarabangsa, hubungan luar negara yang lemah hingga Malaysia dilihat terasing di pentas rantau. Sekian untuk edisi pagi ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di Nextstep News. Jangan lupa untuk follow Facebook Nextstep Malaysia dan subscribe YouTube Nextstep TV. Nextstep Malaysia bersama melangkah dengan yakin. Saya Asma Ismail. Assalamualaikum dan salam sejahtera.